Abang tahu tak, 1 April 2019 tak boleh subway dekat kedai makan. Asal lah. Abang tengok tu. Habis kalau aku nak subway juga, apa kau nak buat? Kalau kau degil juga, aku call polis, aku cakap dengan abang kau, nak? Okay lah, okay, aku simpan lah, sorry. Okey bang, tunggu jap. Ikut saya. Okey, abang tunggu sini kejap. Okey bang. Abang tahu tak, 1 April 2019, kita tak boleh isap rokok ataupun vaping dekat kedai makan ataupun tempat-tempat public bang. Dan juga rokok ni pun membahayakan kesihatan juga bang. So, saya bagi abang try ni. Abang cuba. Dapatkanlah Hot Akso dari Red Empire.